Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini kita sambung kembali tajuk sifat khianat, di mana pada yang siri lalu kita telah pun mempelajari sifat khianat ini di dalam bab pengertian dan juga ciri-ciri orang yang bersifat khianat. Baik, pada hari ini insya-Allah Ustaz akan ajar apa itu keburukan orang yang bersifat khianat ini dan bagaimana cara untuk menghindari sifat khianat ini. Baik anak-anak sekalian. Baik murid-murid sekalian, kita akan lihat apa itu keburukan bersifat khianat. Jadi mari sama-sama dengan Ustaz kita baca dahulu. Pertama, tidak boleh dipercayai. Sekali lagi, tidak boleh dipercayai. Okay, bagus. Kedua, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, hati tidak tenteram. Okey, bagus. Okey. Yang pertama ini tidak boleh dipercayai. Orang yang bersifat khianat ini memang kita tidak boleh mempercayainya. Apa jua yang dilakukannya, kita tidak boleh percaya. Apa jua yang dicakapkan, apa jua yang diperkatakan, kita tidak boleh percayai. Sebab apa? Bila orang bersifat khianat ni, dan kita tahu kan, sifat khianat itu adalah sifat yang tidak jujur. Jadi bila dia tidak jujur, maka kita tidak bolehlah percayai apa yang dipercakapkan oleh orang tersebut. Okey, yang kedua ni dimurkai oleh Allah. Allah memang tidak suka orang yang bersifat khianat. Allah tidak suka orang yang bersifat tidak baik ini. Allah tidak suka orang yang tidak jujur ini. Maka kalau kita lakukan itu, kalau kita bersifat demikian, maka sudah pasti Allah sangat murka, kerana sifat itu adalah sifat syaitan. Baik. Dan yang ketiga, hatinya tidak tenteram. Bagaimana dikatakan hati tidak tenteram? Hatinya gelisah. Hidupnya tidak tenang. Hidupnya tidak aman. Sebab apa Ustaz kata begitu? Dia dah bersifat khianat. Maklum sajalah tadi bila Ustaz kata dia tidak dipercayai. Bila orang tak percaya pada dia, sudah tentu dia rasa gelisah. Yalah, orang tak suka pada dia, dah tentu hatinya berasa tidak senang dan tidak aman. Buat itu tak kena, buat ini pun tak kena. Jadi dia rasa susah hatilah. Jadi hatinya pun itu dikatakan hati tidak tenteram. Okey, baik. Okey, seterusnya ikut Ustaz baca. Keempat, dibenci oleh semua orang. Okey, bagus. Kelima, perbuatan khianat merugikan diri sendiri. Okey, bagus. Okey, yang keempat ini dibenci oleh semua orang. Jadi betapa buruknya bersifat khianat ini, tidak ada orang yang suka. Siapa suka orang buat benda yang jahat? Siapa suka kalau kita buat perkara yang tidak elok? Siapa suka kalau kita buat benda yang tidak baik? Semua orang tidak suka. Contohlah kalau di rumah kan, kita sebagai abang atau kakak, kita buat khianat dekat adik kita. Siapa tak suka? Mak dengan ayah kita tak suka dengan kita. Kemudian
Kalau ada adik-beradik lain pun, adik-beradik kita pun tak suka. Sebab kita buat benda yang tak elok. Kan? Itulah betapa buruknya kalau kita sifat khianat. Okey, yang kelima ni, perbuatan khianat itu merugikan diri sendiri. Sebab apa Ustaz kata dia merugikan diri sendiri? Yelah, bayangkan kita buat benda yang tidak baik, dahlah dibenci oleh orang, kemudian Allah murka lagi, memanglah rugi. Kemudian apa yang dibuatnya tu tidak disukai oleh orang, kemudian tidak dipercayai oleh orang, amatlah rugi. Kalau kita buat baik, rugi tak? Tak rugi. Kalau kita buat baik, orang suka kita, orang sayang kita. Tapi bila kita buat khianat, semua orang tak suka. Jadi menyebabkan merugikan diri sendiri. Okey, baik. Kita tengok yang seterusnya. Okey, cara menghindari sifat khianat. Ikut saya baca ya. Pertama, muhasabah diri. Muhasabah diri. Okay. Kedua, mengeratkan hubungan silaturrahim. Ketiga, melakukan sesuatu pekerjaan kerana Allah. Keempat, mendalami ilmu agama. Okey, bagus. Okey, yang pertama ini muhasabah diri. Jadi cara untuk kita hindarkan daripada bersifat khianat ni, kita renungkanlah apa yang kita telah buat sebelum ni. Jadi cara kita muhasabah tu, kita sentiasa ingatkan Allah. Kita kenangkan perkara sifat khianat ni sifat tidak baik, sifat yang merugikan kita. Jadi kita sentiasalah apa kata orang tu, kita sentiasalah mengingatkan diri kita ini, apabila kita buat jahat memang akan dimurkai oleh Allah dan tidak disukai oleh orang, maka kita insaflah apa yang telah kita buat. Kemudian yang kedua, cara nak hindar sifat khianat ni, kita jalinkan hubungan dengan jiran, jalinkan hubungan yang baik dengan kawan-kawan, kemudian jalinkan hubungan dengan orang di sekeliling kita. Maknanya sentiasa berhubung dengan sesiapa saja dengan melakukan perkara yang baik. Okay, dan yang ketiga ni, melakukan sesuatu kerana Allah. Ingatlah, apa yang kita buat tu, tak kisahlah apa jua perkara-perkara yang kita buat, mestilah kerana Allah. Kita ingatlah, kalau kita buat benda tak baik, Allah tahu. Kita buat perkara yang tidak elok, Allah tahu. Jadi kita ingatlah, kita ada Allah, maka kita buat itu mesti kita takut. Jadi sudah pastilah kita tidak akan melakukan perkara khianat. Dan yang terakhir, mendalami ilmu agama tu sangat mudah. Macam sekarang ni kita belajar di sekolah agama, kita menambahkan ilmu. Di samping kita belajar sekolah kebangsaan, maka kita belajar di sekolah agama pun boleh dikatakan mendalami ilmu agama. Tapi kalau dari segi orang dewasa, bagaimana nak mendalami ilmu agama ni? Carilah ustaz ataupun carilah ustazah, ataupun kalau di masjid-masjid ada kuliah agama, kita pergi dengar, ataupun di surau ada buat kuliah-kuliah agama, maka kita pergi untuk menambahkan ilmu agama. Jadi itulah cara-caranya kita menghindari sifat khianat. Ada berapa semua cara menghindari ni? Ada 4. Okey, bagus. Okey, saya rasa itu saja untuk siri perkongsian ilmu pada hari ini. Mudah-mudahan Ustaz harap semua mendapat manfaat, semua mendapat ilmu. Jadi Ustaz sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.